malam ni saya nak pergi makan kenduri rumah orang Arab. Sebab ada dia jemput. Saya pun terpaksa lah. Mula-mula saya nak pergi makan seorang-seorang lah. Tapi dia tengok, ish, segan pula seorang-seorang lah. Jadi saya terpaksa lah ajak kawan. Saya ajak lah kawan-kawan saya tu 4 orang lah. Jadi kalau macam nak makan satu dalam tu mudah. Nanti kita ajak turis 5 orang. Turis kalau dia bawa satu dalam, clear boleh makan cukup. Tak payah cari forum lah. Sebab kalau dekat Yaman ni, dia kena makan bertalam. Jadi wuih, ya Allah, jalan teruknya. Aduh. Jadi kalau kita, sebab motor saya ni motor kelas, inilah jalan nak pergi ke rumah kenduri orang Arab. Motor saya motor kelas tadi, dia ada long, macam lopak ah. Aduh, tuah jalan kat Tarim ni macam ni ah. Masalah jalan kat Tarim ni. Tu dia kenduri kahwin dia tu. Pasal kawasan ni bau dia ada tu. Dia ada bau apa dia? Bau nasi kenduri dia tu. Tu dia. Ni dia kenduri muara. Lepas tu kita nak bagi kat mana? Cara nak masuk dia kau mana? Tadi dah masuk dulu. Oh, betul jom. Tempat lagi. Okey, ni kereta pengantin dia akan hias macam ni lah. Dan ni rumah pengantin. Kita masuk kat kawasan tu, dia akan makan dalam tu lah. Dia akan, di sini dia tutup macam tu lah. Dia tak ada perempuan. Kalau perempuan kat atas tu. Kalau perempuan mungkin kat atas, ni makan kat bawah lah. Okay, ni tepi-tepi jalan ni, jalan tepi. Macam mana? Macam mana? Orang Arab. Tapi masalah dia nak makan kat mana? Mana dia lepas? Aduh, orang rumah. Aduh. Nuri rumah orang Arab kat Tarim ni macam ni lah. Dia adalah pulitlah kat atas. Kalau kita mai rumah orang kenduri kahwin orang Arab, dia punya pentas dia ada kat situ. Dan dia akan lagi, dia ada macam nari lah. Apa? Marawis. Marawis tu dia macam nari-nari orang Arab lah. Tunjuk sikit, tunjuk. Zapin Arab. Dia kena sila Zapin Arab. Zapin Melayu. Zapin Melayu lah. Dia macam Zapin Melayu. Ni Solhi, pelajar Kedah. Ni Solhi. Ni apa entah nama? Syahir. Dari mana? Selangor. Ni? Selangor kan? Nama apa entah? Musa. Ni? KL. Ni apa? Toha lah. Entah apa? Aisyah, Musa Aisyah, nama Nabi tu. Awak orang tengok kita pelik. Dia pegang handphone. Sekejap dia hantar makanan macam tu lah, nampak. Jadi support anda apa? Anda nak cerita tu tadi? Oh, lepas 3 hari 3 malam. Lepas buat kenduri ni dan sampai pagi. Okey lah. Kami sekarang ni tengah tunggu makanan lah. Okey, makanan dah nak sampai dah kat kita. Tunggu saat.
Kita sekarang ni tengah tunggu makanan. Tengok ni rumah Arab macam mana makanan ni. Pak Su, Pak Long, Pak Nur. Kedai orang Simpul ni. Ini dia makanan. Centut, ni kira YouTuber pemalu lah. Oh, Aziz kena ni? Kena jalan. Kadang-kadang orang Arab marah. Ada banyak kali kena orang Arab marah. 6 jam sekarang. Ini dia makanan kita malam ni. Makanan apa? Okay. Tapi kalau makanan Arab ni satu ya, dia tak ada kuah. Tadi kawan kita dia nak beli sambal. Konten dia macam tu. Macam ni dia tak ada kuah, dia memang tu orang Arab tu kuat. Dia makan dia. Nak kata puan benda tu, tapi macam ni yang makanan dia. Orang Arab. Tak ada kuah sini. Dia tak ada kuah. Tapi dia nasi dia jenis berminyak lah. Okay, ni sambal dia. Ni sambal. Cukup lah. Cukup lah. Haji, bila ni? Tu betul lah. Orang tua tu, dia selalu guna. Beda, nak dah mula. Sabar. Kami sekarang ni tengah meriak. Ini dah selesai dah orang makan semua. Bila nak terawis? Dia kena ada alat-alat yang sembunyi tu. Sebab orang tarikman dia bahaya sikit, dia macam dia tak suka kita ambil ambak. Ada banyak tu buat. Oh, dia takut kena air ni? Tak nak minum dulu lah? Ha? Tak pernah? Ada tempat basuh tangan tu lah? Ada? Dia pun buat apa tu lah? Hei, dia faham ke saya? Akhbar Suat ni, suhu ibu baik lah. Suhu ibu baik Asyid. Dah lah, kelas, tu lah Asyid. Haa, suhu ibu baik. Haa? Suhu ibu baik. Haa. Man, Zuat sahib al-bait. Hena, mawujud. Mujud. Haa. Ni namanya Ahmad. Sawai, Adil, Muhammad, Maid, Salasa, Arba, Ba'anin Marawi sini, Muhammad, Ali, Arba, Aris, Ba'anin Marawi sini, Ila Sobah, Ila Sobah, Ila Sobah. يدنا الفير الليله هنا بلاكم تلعبون هذا البدا الله يا ليلان الفنان هنا ولدها ثلاث سنين اوه ما شاء الله هو هذا بسوء الرجال هنا بكرة رجال ما شاء الله يلا احمد يلا حياك الله انا يلا حياك الله انا جاء مع اربع نفر صاحبي ما شاء الله ريب تمام انا في كلام اتشوف منك قال دي قالت تشوف حق ويا ولا ما حق ويا بعدين مش الطيب حصلتك انا تمام عليك يا ميت اول مره جيت حق زمر انت اول مره تيجي ايه بس انا حق
هو السمر هذا الليل سمرة. شوف أنت قليل بس شوف خمس دقائق حاجة دقائق عادي أنا مش أحسن شوف كيف يعني السمر حق الحضارة شفته في فيديو عجب بس أنا بدك تشوفه على الطبيعة لا يلعك بالفيديو ذا الفيديو هذا مجتمع الآن بيتعشى الفنان ويطلع على المسرح يا حيام هذا في مريم حبايب داخل كيف؟ عريس داخل هنا عند الحبايب عند يكون مريم حبايب أو هنا ايوه هنا بتدخلون دخلون الشابه ما في مشكله لا لا ما في مشكله مرويس ماذا يا ابراهيم Eh, jom kita pergi tengok. Main tengok Marawis tu sikit. Tu dalam tu kena tengok. Kawan ni. Tu nak naik apa? Saya Hazir. Nak tengok tu ya. Kawan. Saya kawan. Nanti pun kita tengok. Ha, dia nak tak nak tak ya. Dia boleh.
Jom kita keluar ni. Dah dia. Oh ni pengantin. Oh. Pengantin saya. Dia tak berawa saja. Tak tahu. Ah. Tak nak dia. Pegang nak cakap. Okay, ni dah suasana apa perkahwinan orang Arab. Apa saya dekat muka anda kan? Ha? Dekat kan muka anda? Dia untuk dengar kuat sikit. Tak. Oh betul. Okay, ni lah suasana kenduri kahwin rumah orang Arab. Dia budak-budak ni jadi pelik sikit. Let us stay. Okay, lepas tu ni lah apa orang panggil suasana nuri kahwin kat sini. Lepas tu dia akan berinai tadi lah. Nampak cahaya elok lah. Nampak elok. Berinai di sini elok lagi? Kalau sini. Tak, sebab tu nampak orang belakang. Oh iya, boleh sini lah. Tu kan anda dah lihat kan, tu dah orang panggil apa mempelai lah. Ya, perkahwinan dia ada malam-malam macam ni, dia ada berinai kaki dan dia dalam 3 hari lah, sampai ni sampai subuh. Sekejap dia ada macam buat apa? Melipa macam buat apa kat atas tu? Macam nak kahwin macam pelamin lah kat atas tu, dia ada duduk 4 orang ni, 4 orang orang kahwin. Okey, apa semoga anda tengok ada istiadat macam mana ditarim ni kan. Okay, jangan lupa subscribe, komen, like and share. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tak ni. Okay, Ana mungkin tak tunggu sampai habis lah. Kalau tidak, dia ada macam dia naik atas pentas tu kan. Jadi ni tak tunggu sampai habis lah. Okay, assalamualaikum. Kita balik dulu. Nah, kau balik apa? Jom, balik. Kau balik rumah.